Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbih Wa man sar ala nahdihi wa ahtada bihadihi Wa istanna bisunnatihi layumiddin Amma ba'dun Muslimin dan muslimat para pelajar sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita pada hari ini 29 September 2021 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Fathul Mu'in Fathul Mu'in Kitab Fiqah Mazhab Syafi'i kita masih lagi dalam arkanus salah, rukun-rukun salat. Yang ke-8 wa julusun wa thaminuha julusun bainahuma. Ai as-sajdataini. Walau fi naflin 'ala al-mu'tamad. Tengok pelajar yang ada kitab warna hijau nombor 97 yang warna putih itu nombor 89 kita hak edisi lama muka surat 89 edisi baru 97 dan yang kelapannya yakni yang kelapan dari rukun-rukun solat ialah duduk di antara dua sujud walaupun dalam sembahyang sunat walaupun sembahyang sunat mengikut pendapat yang muktamaknya wajib rukun juga kena duduk antara dua sujud dan wajib ia tidak kasatkan perkara lain lagi. Mana kita bangun tu kerana nak duduk antara dua sujud, nak pisahkan antara dua sujud duduk sekejap. Uh, tidak kasat mana tidak niat perkara lain lagi selain dari naik kepada duduk antara dua sujudnya dengan bangun daripada sujudnya itu. Ha, sujud yang pertama, kita niat kita bangun nak duduk antara dua sujud, nak pisahkan antara sujud untuk turun sujud yang kedua. Maka kalaulah ia terbangun. Ha, dengar ni para jemaah sekalian. Dalam kitab pekoh kita ni dia detail. Maka kalaulah ia terbangun daripada sujudnya kerana sakit disengat oleh jengking naudzubillah tengah sujud ka mari jengking kita pun Allahu akbar bangun selalu hendaklah ia turun sujud kembali dan selepas itu barulah bangkit bagi duduk antara dua sujud bangkit mula-mula tu kerana sakit terkejut itu tidak boleh dikira sebagai bangkit kepada antara dua sujud sebab dia bangkit spontan oh ha, tak boleh Turun balik Barulah Allahu Akbar Naik duduk antara dua sujud ha, Ini dia punya detail Sebab kita bangun tak bukan kerana nak bangun Tapi terkejut ha. Uh, tak kira lah Na'udzubillah lah Jika kalau ni susah sikit Kita duduk dalam masjid ni insya Allah. Orang tersepak macam tu Dia ni pasal jenis latah Masya Allah Kan Pah, Sepak Oh Lompat bangun lalu ha. Uh, Kena duduk balik dan tidak memudaratkan yakni sah duduk antara dua sujudnya itu sujudnya tangannya itu masih terletak pada bumi mana tangan kita duduk atas bumi kita bangun bangun bot bangun body tangan tak angkat tak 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 paha yakni tangan masih berada di atas tempat sembahyang sampai ia turun kepada sujud yang kedua sebagaimana yang telah dipersetujui oleh para ulama mana ittifaq ulama mengatakan la haraja tidak memudaratkan solat mana tidak batal tapi yang afdalnya sunahnya kena angkatlah tangan tu letak atas paha ha, kalau dia tak angkat andai kata boleh eh, sah ha, tapi tidak sunah macam tu khilaf bagi pihak yang mewahamkan ha, kitab jawi ni dia capung harap pelajar-pelajar kena hati-hati Kena ada pensel untuk catatkan dan mewahamkan perbuatan itu yakni meletak tangan terus menerus atas bumi tempat sembahyang mulai daripada sujud pertama sampai kepada duduk antara dua sujud sampai kepada sujud kembali itu ada pihak yang menyatakan batal dengan dibiarkan begitu mana kalau tangan tak angkat duduk gitu patah solat dia. Tengok pelajar-pelajar yang ada kitab ditulis alif ha itu ringkasan. Bahasa Arab alif ha kita kena baca intaha al i'anah nama kita i'anatu talibin. Tuan tuan apa ni? Uh, penterjemah kita dia bantu kita dia ambil daripada syarah tapi dia letak di antara dua pak segi tu dua kurungan Dan hendalah ia jangan ia melamakan. Ha. Kalau jaga dijawi baru ni melam apa dia malma apa ni la melamakan. Duduk antara dua sujud itu dan juga tidak melamakan i'tidal. Dua rukun ini rukun yang pendek nama dia. I'tidal dan juga duduk antara dua sujud ini rukun pendek. Tak boleh kita duduk lama kat situ kerana kedua-dua rukun itu kerana kedua-dua rukun itu tidak dimaksudkan pada dirinya sendiri bahkan kedua rukun itu ditetapkan oleh syariat sebagai pemisah sebagai pemisah antara sujud yang dua itu nak nak pisah maka hendaklah kedua rukun itu ya uh, uh, apa ini, sebagai pemisah entidal pemisah antara rukuk dan sujud pertama dan duduk antara dua sujud pemisah antara sujud yang kedua nah, dia duduk celah-celah maka hendaklah kedua rukun itu pendek bukan panjang tidak lama sangat Setara mana pendek maka kalau ia memanjangkan sesuatu dari dua rukun itu melebihi daripada zikirnya yang ditentukan oleh syarak zikir kita baca kan rabbana lakal hamdan tayyiban mubarakan tu mil as samawati mil as samawati mana sekadar sekadar zikir-zikir ataupun kalau waktu subuh kita dah sebut khilaf ulama kalau kita baca kunu yang penting jangan berdiri diam tak boleh kalau dengan bacaan boleh sama, demikian juga pemisah uh, uh, apa ni antara dua sujud juga tidak lama. Rabbil warhamni baca itu je. Maka kalau ia memanjangkan suatu dari dua rukun itu melebihi daripada zikirnya yang telah ditentukan syarak sekadar bacaan al-Fatihah dalam i'tidal dan sekadar sekurang-kurang tasyahud dalam duduk antara dua sujud padahal ia sengaja dan tahu maka batal sembahyangnya kalau panjangnya itu adalah kerana tasbih dalam sembahyang tasbih maka tidak membatalkan maka di sini kita fahamlah kalau sekadar duduk diamnya batal tapi kalau kita duduk sambil bertasbih ada bacaannya maka itu tidak membatalkan tidak mem tidak membatalkan alhamdulillah jelas kepada kita penjelasan dalam kitab kita ni dan disunatkan dalamnya dalam apa tu dalam duduk antara dua sujud itu dan sunat dalamnya yakni duduk Ini ni panggil cara duduk bagaimana cara duduk antara dua sujud dan juga cara duduk dalam tasyahud awal juga dalam duduk istirahat para pelajar kita kena perhatikan waktu kita duduk tak ada tiga tempat satu duduk antara dua sujud satu lagi dia panggil duduk istirahat duduk istirahat ni pada rekaat yang pertama dengan rekaat yang ketiga mana bila kita bangkit dari sujud kita berhenti seketika Orang panggil betul kat situ. Kemudian baru naik Allahu Akbar. Kalau dalam pada rekaat yang kedua, kita ada tashahu awal. Ha, tengok dalam kitab kata. Dan disunatkan dalam duduk antara dua sujud. Dan juga duduk untuk tashahu awal. Juga duduk dalam waktu istirahat. Nak bang, lepas dia dari bangkit daripada sujud yang kedua. Nak bangun. Rekaat yang seterunya Duduk uh, Akhir rekaat pertama misalnya Dan sebelum Pakit pada rekaat yang kedua, demikian juga Dalam tahsyuh akhir Yang diikuti oleh sujud sahwi Sekiranya kita ada Kesalahan Ada tersalah dalam solat kita Imam, salah Maka semua tempat tadi Kita kena duduk iftirash duduk iftirash macam mana duduk iftirash iaitu dengan duduk di atas sendi kaki kirinya dengan sedemikian hingga bahagian kura-kura kaki mengenai bumi tikar sembahyang jadi kita nak duduk iftirash duduk iftirash ni duduk macam mana duduk atas kaki kiri kaki kanannya angkat gitu sebelah itu dia panggil duduk iftirash dengan meletakkan dua tapak tangannya di atas pahanya hampir dengan dua kepala lututnya ha, kita letak tangan tangan kita tu ujung lutut untuk hujung paha dah dekat dekat dengan lutut dengan cara hujung-hujung jarinya itu menjadi sejajaran dengan kedua-dua kepala lututnya itu keadaan jarinya renggang satu dari yang lain. Jangan jangan kepala dia panggil buka gitu, buka gitu. Nah, itu dia panggil buka. Duduk di atas kepala lutut kita tu. Jangan pegang sampai lutut bawah tu. Duduk atas lutut. Lutut sini, tak sini. Ha. Alhamdulillah, jelahlah kita. Keadaan duduk antara dua sujud. Duduk tashahu awal. Duduk istirahat. Duduk orang yang masbuk Sebab dia akan bangun Walaupun imam mereka akhir Kita yang masbuk Kita kena duduk iftiras Ataupun Kita tersalah yang akan ada sujud sahwi nanti Maka duduklah iftiras Dalam tasyahu akhir itu Sebab apa? Kenapa? Sebab duduk iftiras ni senang nak bangun Nak bangkit semula Kalau duduk gini Duduk apa ni Tawaruk Ayah juga Menyengit naik Haa itu dia panggil senang Dalam sudut pergerakan Kita kata Alhamdulillah Disunatkan ia berdoa ha, Jadi kita kena baca Baca apa? Bacaan yang kita selalu baca tu lah Dalam doa kita Tengoklah uh, lagi tak kata Rabbir Warhamni Wajburni warz, Warfa'ni Warzuqni Wahdini Waafini Baca, bacaan yang maksur yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam duduk ketika duduk antara dua dua sujud. Alhamdulillah bacaan ini sudah ada dalam kitab kita pun ada. Tuan-tuan yang ada kitab perisai muslim itu jangan bimbang. Dalam kitab perisai muslim ini kalau bacaan yang yang maksur adalah dia. Tapi kalau bacaan yang pelik-pelik yang tidak ada riwayat daripada Nabi kitab kita ni agak koman sikit. Apa dia koman? Tak ada bacaan yang pelik-pelik. Yang ada dalam ni, perisai Muslim ni diambil daripada Nabi SAW. Wasallam. Tengok muka surat 55. Doa ketika doa antara dua sujud. Rabbil Firli, Rabbil Firli. Boleh kita baca macam tu. Ada riwayat daripada Abu Daud. Hmm. Ataupun kita baca Allahumma gufirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni itu riwayat-riwayat yang ada kita bacalah hmm. ya Allah ampun aku kasihanilah aku pimpinlah aku tambahkan untukku segala kebaikan selamatkan aku kurniakanlah rezeki kepadaku dan angkatlah derjak sekadar tu je jangan lama ni ada setengah imam ni Tiga kali kita ulang ada doa ni. Dia tak, dia, dia tak sujud lagi kali yang kedua. Ha, itu masalah. Apa dia baca? Wallahualam. Jadi hati-hati para pak imam. Jangan berlama-lama dalam bacaan yang warik seperti ini. Sebab dia dia panggil rukun yang pendek. Rukun dia rukun yang yang pendek. Alhamdulillah. Baik, selesai daripada doa. Hadis ini rawahu at-Tirmizi. Hadis bacaan tadi. Dimakruhkan mengucap Allahumma'ufirli Allahumma'ufirli tiga kali ha. Dalam kitab ni kata makruh Kitab Fatul uh, Mu'in ni Anda tengok dalam syarah dia pun tak sebut Dia kata makruh gitu ya Tapi kalau kita tengok dalam perisal Muslim ni agak sedikit kontra Sebab ada riwayat mengatakan Riwayat Abu Daud dengan sanad yang baik rabbighfirli rabbighfir nabi kita baca kenapa dia kata makruh jadi kita kata oleh kerana ada nas ada hadis tidak hilanglah makruh dia tu insyaallah baik kita pergi kepada duduk istirahat tuan-tuan dan pelajar tanda catatlah di tepi kitab tu duduk istirahat duduk istirahat dan disunatkan duduk istirahat apa makna istirahat ni duduk seketika kita bangkit daripada sujud tu Allahu akbar duduk. sekejap ya duduk dalam dalam takbir tu juga Allahu akbar pakai atas dan disunatkan duduk istirahat sekadar duduk antara dua sujud sekejap kerana ittiba walaupun dalam sembahyang sunat walaupun imam tidak melakukannya imam tak buat imam terus bangun Allahu akbar kita makmum ni kita duduk sekejap Allahu akbar rehat situ lepas tu baru kita bangun khilaf bagi syekh kami Syekh kami siapa dia? Syekh Ibn Hajar. Ibn Hajar kata makruh. Makmum menjadi terkemudian daripada imam kerana duduk istirahat. Duduk istirahat tak boleh. Makruh. Sebab menyalahi pergerakan imam. Menyalahi pergerakan imam. Jadi eloknya kita ikut imam lah. Kalau imam duduk, kita duduk. Sebab dalam mazhab pun khilaf juga ni. Ibnu Hajar kata makruh. Allahu Akbar. Pasal tu, murid dia, Al-Maribari, dia kata khilafan. Kita ambil pandangan menyalahi daripada Tok Syekh. Ha. Baik. Dan uh, sebab apa makruh? Karena kerana duduk istirahat itu menjadikan pergerakan makmum terlambat daripada imam. Terlambat daripada imam. Dan disunatkan duduk istirahat itu dengan kosat. Sunat duduk istirahat itu dengan mana? Dengan kita kosat memang kita niat nak duduk. Niat nak duduk. Bukan macam tadilah, bukan terkejut, tidak. Kalau terkejut tak boleh. Hmm. Dengan qasad bagi qiyam iaitu demi untuk qiyam sesudah sujud. Iyani yang lain daripada tilawah, yang lain daripada tilawah. Apa dia tilawah? Su, ada pun sujud tilawah, ada pun sujud tilawah, maka tidak disunatkan duduk istirahat selepasnya bagi qiyam selepasnya kerana tidak ada dalam riwayat hadis yang menyatakan demikian. Nah, mana kita balik ke tunjuk tilawah, kita bangun terus ya. Selepas kita baca sajadah wajah apa ni, sajadah wajah, wajah lazi habis baca doa kita apa? Allahu akbar terus bangun, Jangan duduk istirahat. Istirahat ni untuk rakaat yang pertama dengan rakaat yang ketiga saja. Adapun uh, sujud tilawat tak ada rakaat dia. Dia turun untuk sujud saja. Bangkit, bangkit, bangkit terus. Sebab apa? Tuan Syekh kata kerana tidak ada dalam hadis. Inilah dia panggil fiqhud dalil. Kita Tuan Syekh ajar fiqhud dalil. Ada setengah ustaz pula ejik eh, kalau orang tanya dalil, tak boleh kita tanyalah tak apalah ada dalil tidak. Orang nak menyandarkan amalan dia tu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan disunatkan dan disunatkan bertongkat diri di atas tapak tangan dalam bangkit daripada sujud. Ah bila kita nak bangun daripada sujud nak bangun atas elok kita bertongkat. Maknanya tekan dengan tangan naik. Bertongkat maknanya tekan dengan tangan. Di atas tapak tangan wa yusannu i'timadu ala batni kaffai batni tu mana kita buka tangan kita naik di dalam bangkit daripada sujud dan duduk kerana itu menunjukkan sifat tawaduk mana kita tekan naik slow perlahan naik dan kerana ianya adalah daripada amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi dia ada ada dua riwayat di sini ada dua riwayat uh, tentang bagaimana kita nak angkat ni nak angkat nak angkat duduk bang, cara bangkit daripada daripada uh, reka, daripada tashahud ni daripada sujud ni. macam mana kita nak angkat menurut sekumpulan ulama tengok dalam kitab ni Nabi SAW hanya bergantung kepada tenaga pahanya. Adakalanya Nabi tak bertongkat. Dia bangun, Allahu Akbar, dia diangkat dengan paha dia. Tidak bergantung kepada tangannya, yakni tangannya tidak digunakan untuk membantunya bangkit. Ini ada sebagian ulama kata, sunatnya kita bangun terus ya. Kalau kita sihatlah. lah. Kalau lutut kita gagah, lutut tak gagah, tak boleh, tak, tak, orang panggil, tak, tak larat nak naik. Menurut mazhab syafi'i dan hambali, Nabi sallallahu alaihi wasallam bergantung kepada tangan ketika bangun. Manakala larangan pula adalah dhaif. Apa dalil? Ah tuan-tuan tanda dalil. Dalil dia hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikeluarkan oleh oleh Imam Bukhari. Iza rafa'a ra'sahu 'ani sajadati tsaniya jalas. Nabi kita duduk. Wa tamada 'alal ardi summaqam qam. Nah, maka Nabi kita bergantung pada bumi dia tekan tangan dia tu tekan atas bumi bangun hadis ni dalam Bukhari sesalah kita cuma bagaimana cara ha, nah, ni cara ni timbul sedikit perbincangan ulama dalam kitab fiqh kita ni fiqh mazhab syafi'i ni tuan-tuan yang kita duk belajar sekarang duk belajar learn ni bagaimana cara dia Ha. Cara kita nak bangkit tadi kita kita tekan dengan tapak tapak tangan. Tekan dengan dengan apa? Dengan tapak tangan kan. Ada juga para ulama mengatakan dengan penumbuk. Ha mai kita tengok. Perbahasan ulama dalam masalah masalah ni. Hmm. Dalam pek adalah tengok. Mazhab Hanafi dia kata afdal afdalnya waktu kita nak bangkit tu kita tak payah tekan dengan tangan, kita naik gagah dengan lutut je. Shh, bangun. La ala yadai kecuali masyakah sangat. Mazhab Syafi'i kata al afdal afdal kita tekan dengan dengan perut batnu batnu al batnu tekan dengan tangan gini bangkit ada satu lagi uh, hadis dia panggil hadis eh uh, wafiy uh, riwayatin kana yuqaddib kana yuqaddim liqiyam kaqiyamil ajiz kaqiyamil ajiz seperti bangki orang lemah orang tua dia tekan bangun ada riwayat al ajin tuan-tuan tanda al ajin dengan nun ajin maknanya orang Uh, buat roti. Orang Kaman oh, dia panggil al oh, Dia kata Kaman, apa dia? Ni dia buat tepung untuk buat roti kan dia buat gini. Ha. Mana bila dia bangkit, dia bangkit dengan ni. Tekan dengan tangan ni pompang. Itu dia panggil al ajin Maka sebahagian ulama dia kata Fassarul ajna bil qabdi. Maknanya kal ajin seperti orang yang Kaman kamu gandum uli orangnya orang yang buat gandum ni tekan dia bangkit tekan gitu jadi ada khilaf lah situ cuma kalau kita tengok kepada uh, kepada para ulama contohnya al imam an nawawi ibnu salah ibnu rajab dan sebahagian daripada ulama semasa ni dia kata hadis ajin itu tidak sahih daif Alhamdulillah benda ni ada khilaf ya, ada khilaf. Eh uh, Syekh Syekh Bakar Abu Zaid dalam kitab dia yang masyhur dia kata la jadi fi ahkamis salah. Dia kata eh uh, dalam kitab dia kaifiyatun hud fi salah mengatakan hadis uh, ajin itu Duaim. Alhamdulillah ala al ada khilaf. Tapi ada ulama semasa seperti Syekh Nasir Syekh Muhammad Nasir dia kata dia tasahihkan hadis itu. Jadi timbul lah khilaf setengah orang tu bangkit gini, setengah tu bangkit dengan penumbuk. Jadi kita kata oleh kerana benda atau ada khilaf, kalau dia nak tumbuk tumbuk jelah. Ha? Kalau kita nak bangkit dengan tangan seperti dalam tak kita ni, alhamdulillah tangan. Kalau kata hmm aku sihat wal afiat ya. nak naik dengan lutut je naik jelah. Wallahualam ini ini dalam perkara sunat haiah. Sunnah ha, sunat haiah tu tidak membatalkan solat, tetapi tidak boleh membawa kepada polemik yang boleh menimbulkan apa ni pegang-pegang gini apa pegang gini kenapa tak tak tekan jadi yang yang adanya nabi kita tekan atas lantai cuma khilah buka ke penumbuk wallahu alam jadi ada katanya liwaya ajin dengan penumbuk itu lemah sebagaimana yang disebut oleh imam nawawi dan beberapa imam uh, hadis wallahu alam baik dalam kitab pekoh kita ni dia kata apa Bertungkak di atas di, tapak tangan ketika bangkit dari sujud dan duduk sebab apa dia punya illah kenapa kita nak tekan dengan tangan ini kerana itu menunjukkan sifat bertawadhu dan kerana ianya adalah daripada amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi hadis yang tekan dengan tak tangan itu lebih lebih kuat daripada ajin daripada duuli tepung wallahu alam ha. baik kita pindah pula kepada rukun yang kesembilan banyak lagi ni ada banyak banyak rukun lagi kita tak habis lagi rukun yang kesembilan dan rukun sembahyang yang kesembilannya ialah tumak ninah. di dalam tiap-tiap rukun apa nama tumak ninah, duduk sekejap seketika macam kita sami Allahuliman hamidah Rabbana alaikum alhamdulillah Duduk antara dua sujud pula Rabbi Firli Warham ni Mana duduk sekejap Itu dia panggil Tumak nina. Di dalam tiap-tiap rukun Dalam rukun Dua sujud Duduk antara dua sujud Dan di dalam iktidal Walaupun iktidal dan duduk antara dua sujud itu Adalah dalam sembah yang sunat Mesti kena ada Tumak Khilah bagi kitab Al-Anwar Ia ni apa yang dijazamkan oleh kitab Al-Anwar dan mereka yang mengikuti pendapat itu Tidak mengapa, tidak tumakninah Dalam iktidal Dan dalam duduk antara dua sujud Jadi kita pegang dengan pandangan Kebanyakan ulama' mengatakan tumakninah itu penting Kerana Nabi tegur uh, Sahabat yang al musiq Salatu itu Kerana dia laju tadi Dan ketentuan tumakninah Tuan-tuan ha, dan puan-puan Tulis definisi tumakninah itu apa So maknanya itu ialah Tetap segala anggotanya dengan cara menjadi terpisah rukun Yang ia berpindah kepadanya daripada rukun yang terdahulu Yang ia berpindah darinya ha, Kita nampaklah Maknanya kalau rukun nak, Tujuan kita nak pisahkan antara dua rukun tu Berhenti sekejap Baru masuk balik Baik tamatlah kita tentang tu ninah untuk catatan para pelajar penuntut ilmu ada dua cara penulis kitab solat setengah ulama dia kata rukun solat itu 13 maka dikembarkan uh, rukun dan tumak nina iktidal dan tumak nina sujud dan tumak nina duduk antara sujud dan tumak nina ada ulama dia pisahkan rukun satu rukun yang seterusnya tumak ninah. Maka Barulah dia terpisah Yang pisah jadi tujuh belas Yang campur jadi tiga belas Tenanglah eh? Kalau kita Cuba Kalau kita jumpalah buku kata oh, Rukun solat tujuh belas Eh kenapa dalam kitab saya baca tiga belas Kenapa ni eh, Sebab dia pisahkan Tumak Ninah tadi Diasingkan jadi tujuh belas Dikembar sekali jadi tiga belas itu dia punya skill Cara kita nak memahami kenapa berbezanya uh, Rukun tadi uh, Bilangan Berbezanya bilangan Rukun solat Yang kesepuluh Al-Ashir Ataupun dalam kitab kita ini tulis Wa-Ashiruha ha. Wa-Ashiruha tashahudun akhirun dan rukun sembahyang yang sepuluhnya ialah tashahud akhir apa dia tashahud akhir kan kita ada dua tashahud tashahud pertama tashahud yang kedua itu yang kedua itu rukun yang pertama itu tidak dalam peka syafi'i ini yang pertama itu sunnah abad ada satu lagi tashahud dia panggil tashahud masbuk ha, ada satu lagi yang ini dia panggil tasawuf masbuk macam mana jadi tasyahud? Eh, ada orang solat tiga kali tasyahud berturut-turut. Ada ke tak ada? Fikir. Ada. Orang solat maghrib. Contohnya orang ni, dia mari solat maghrib. Dia masuk imam. Imam duduk di dekat yang kedua. Kan? Kita pun tasyahud. Kita yang pertama. dia dia Kita yang pertama. Kita tidak lagi. Kamu ada imam rekaat yang ketiga tasyahud pula. Kita bila kita tambah satu rekaat lagi, tasyahud pula. Jadi tiga kali tasyahud berturut-turut. Kalau orang tanya dia, solat apa tu? Jawabnya, solat maghrib masbuk satu rekaat. Uh, Teka-teki ni kena ada juga. Baru dia jadi ceria-ceria dalam ilmu kuliah kita tu. insya Allah kena ada, uh, kena ada apa ni? Kena ada teka-teki. Dia panggil lurus. Uh, baiklah. Tasyahud akhir, Maknanya Tashahud, orang panggil ada ada kata ada setengah kitab tulis Tashahud. ada kitab tulis tahiyah tahiyah awal tahiyah akhir Tashahud awal Tashahud akhir dua-dua tu betul tak salah lah tahiyah tu sebab kita baca at-tahiyat wa asyhadu alla ilaha illallah mani ani ambil kepala ini ambil tengah itu dia dinamakan amalan itu dengan bacaan dia dengan bacaan dia alhamdulillah menarik perbahasan para ulama kita dan sekurang-kurangnya iaitu apa yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i dan At-Tirmizi. Ah ha, Syafi'i dan Tirmizi diriwayat At-Tahiyatu sampai ke akhirnya At-Tahiyatu kita baca tengok dalam kitab ni ada sambungan ila akhiri ha, Assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nah ha, itu dia panggil tashahud. Dia ada dua versi tashahud ni. Satu dia panggil tashahud riwayat Ibnu Mas'ud, satu lagi tashahud riwayat Ibnu Abbas. Dua-dua tu sahih. Tuan-tuan nak baca yang mana bacalah. Ah ha, tapi biasanya yang kita ni rasa Ibnu Abbas dia ambil ni. Hmm. Itu dia panggil uh, dua riwayat tu dua-duanya sahih. Jadi kita pun kita baca lah At-tahiyyatul mubarakatul salawatul tayyibatul lillah Assalamu alayna wa ala Assalamu alayka ayuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alayna wa ala imbarillah salihin Tentu apa yang ingat kan? Alhamdulillah Jadi kita tak usah ambil Jadi kalau ada bacaan riwayat yang kedua Macam dalam kitab perisai ini, Jangan kata eh salah ke buku ni <laughs> Jangan kata salah kita salah kita buat salah kita kata orang salah pula. Ha. Tengok dalam buku Perisa Muslim dia kata apa? Ha? Dia kata at tahiyyatulillah lillah wassalawatu tayyibat. at tahiyyatulillah lillah kita at tahiyyat at tahiyyatulillah lillah wassalawatu tayyibat. Hmm. Jadi dua-dua riwayat ni sahih. Tuan-tuan baca satu cukup lah. Jangan ambil banyak-banyak nanti nanti kepeningan pula. Tapi kalau kita jumpa dalam Perisa Muslim contohnya eh Eh salah ke ni? Nah, tak salah itu riwayat yang riwayat lain. Ya, jadi ada dua riwayat dalam bacaan kita ini kita kata alhamdulillah. Baik. Dan disunatkan. Terjemahan dia ada situ, tuan-tuan bacalah. At-tahiyyat adalah bagi Allah kesejahteraan, rahmat dan keberkatan Allah kata tuan uh, Kata atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesejahteraanlah ke atas kami dan ke atas semua hamba Allah yang soleh kami menyaksikan bahawa tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah. Itu makna dia. Dan disunatkan disunatkan bagi tiap-tiap orang yakni imam, makmum dan orang yang solat seorang diri menambah al-mubarakatus salawatut tayyibatu. Ha, nah, itu dia at-tahiyat tadi saya at-tahiyat tu saja kan. Awal tadi dia kata at-tahiyatu Elok kita tambah al-mubarakatus salawatu tayyibat. <Sess> uh, dan menambah asyhadu kedua. Asyhadu, asyhadu Allah. Tengok dalam riwayat ni asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadan. Tuan-tuan kena perhatilah dia dia kata sunat kita tambah juga asyhadu alla ilaha wa asyhadu sekali lagi wa asyhadu anna muhammadar rasulullah bagi mem, mem, mem apa ni memakrifatkan salam kedua yakni membaca assalam pada tempat dua tempat di atas itu dan tidak disunatkan membaca bismillah terlebih dahulu jangan pula bila nak baca tahiyat bismillahirrahmanirrahim attahiyatul mubarakatus salam pakai terus attahiyat At selalu jelaslah bacaan kita ni cuma tuan saya dia detail-detailkan dia bawa sikit kata dia tambah jadi kita ambil dalam buku kita tu sudah lengkap alhamdulillah dan uh, tidak harus menggantikan lafaz lain daripada yang sekurang-kurang ini jangan tukar lafaz lafaz syar'i yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam jangan ditukar Sekalipun dengan kata-kata yang semakna dengannya seperti nabi dengan rasul dalam hadis kata assalamu alayka ayuhan nabi kita gitu Assalamualaikum assalamu alayka ayuhan rasul la ha, jangan tukar dan sebaliknya rasul dengan nabi dan muhammad dengan ahmad dan lain-lainnya ini yang dikatakan lafaz nabawi jangan ditukar ha, jadi tapi kalau ada juga setengah-setengah kita dia gitu Tukar tepat, tukar lain-lain kita kata jangan tukar. Dan memadali ia membaca wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bukan wa anna Muhammadar rasuluh. Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan di sini dalam baca tasyahud ni hendaklah dia meraikan semua tasydidnya. Nah, banyak tasydid asyhadu dan tidak menukarkan satu-satu huruf dengan huruf lainnya dan hendaklah ia menjaga mualatun mualat tu maknanya berturut-turut bacaan itu semua tidak disenggangkan dengan sesuatu yang lain baca terus dan tidak wajib dijaga tertib susunan dahulu kemudian baca-baca semua boleh je kita tukar depan belakang selama tidak merusakkan makna yang ada kalau diubah tertibnya itu Contohlah orang ni baru baru hafal, mungkin dia tukar dimaafkan. tapi kalau kita tak kalau kita dah hafal yang baik, tak payahlah duk tukar-tukar. Hmm. Kalau ia mengizharkan nun yang semestinya diidramkan dalam lam dalam alla alla dia baca an la ilaha illallah maka batal sembahyangnya ha kerana ia meninggalkan tashdid pada huruf lam seperti kalau ia meninggalkan idgham pada Muhammad dalam ra Muhammadur Muhammadar Rasul Muhammadar Rasul kita kata Muhammadan Rasulullah maka batal sembahyangnya Maka kalau ia ulangi bacaan yang betul pada yang berkenaan dan bila sudah selesai semua tasyahud dan lainnya, barulah salam, sohlah sembahnya. Dia ulang balik, betul balik hak hak tempat salah tadi sah sebaliknya kalaulah diteruskan salam dengan tasyahud yang salah itu sembahyangnya tidak sah kecuali ia tidak taksir daripada belajar apa dia mana tidak taksir daripada belajar maknanya tidak dia sudah belajar tapi dia tidak tak mampu nak ubah bacaan maka itu dimaafkan uh, di, di apa ni dimaafkan kenapa sebab dia sudah belajar tapi tapi apa tapi tak dapat tak mampu nak nak betulkan bacaan maka itu termasuk di kalangan orang yang uzur alhamdulillah dan dibolehkan dalam kalimah nabi al nabi dibaca dengan hamzah dan dengan tasydid al nabi ayuhan nabi al nabi ha, nah, dia kata boleh di situ baiklah para pelajar sekalian tama lah kita tiga rukun. Rukun yang pertama apa tadi? Uh, sujud dua kali. Rukun yang ketujuh tu. Sujud dua kali. Rukun yang kelapan. Eh, maaf. Kita mula yang kelapan tadi, terbalik kata Rukun yang kelapan duduk antara dua sujud. Rukun yang kesembilan Tumakninah dalam empat tempat yang disebut tadi rukun yang ke-10 tasyahud akhir. Insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang rukun yang ke-11 iaitu selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas tasyahud. dan kita akan baca selawat lafaz selawat dan juga doa-doa di akhir solat insyaallah. Jadi para pelajar dalam siri yang akan datang kena bawa dua buku Perisai muslim kena ada dan juga zikir selepas solat kita tu ha, kena ada juga sebab dalam ni ada bacaan yang kita nak nak baca lepas solat tu insya-Allah. Baik, kita berhenti setakat tu dulu. Uh, Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabi ajmain. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته